Ready, study, go! One, one. Two, two. Three, three. Four, four. Five, five. Six, six. Seven, seven. Eight, eight. Nine, nine. 1 0 ten. 1 0 ten. 1 1 11. 1 1 11. 1 2 12. 1 2 12. 1 3 13. 1 3 13. 1 4 14. 1 4 14. 1 5 15. 1 5 15. 1 6 16. 1 6 16. 1 7 17. 1 7 17. 1 8 18. 1 8 18. 1 9 19. 1 9 19. 2 0 20. 2 0 20. Happy learning.